Salam sejahtera. Sekilas fakta 20 Februari 2026 bersama saya Kemilia Nur Azlan. Antara berita utama hari ini, had tempoh jawatan PM dibentang Isnin ini. Kita hendaklah selamatkan PM dahulu kata Hadi Awang. DAP bersidang pada Julai putuskan kekal atau letak jawatan kerajaan. Sekilas fakta dimulakan dengan laporan ini. Dua rang undang-undang penting melibatkan reformasi institusi akan dibentangkan di Dewan Rakyat Isnin depan. RUU yang akan dibentangkan ialah pemisahan peranan peguam negara dan pendakwa raya serta RUU mengehadkan tempoh jawatan Perdana Menteri kepada dua penggal. Perkara disahkan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi, Azalina Osman Said RUU Pemisahan Peranan Peguam Negara dan Pendakwa Raya serta RUU menghadkan tempoh jawatan Perdana Menteri kepada dua penggal akan dibentangkan untuk bacaan pertama. Beliau berkata bacaan kali kedua bagi kedua-dua RUU itu dijadualkan pada minggu berikutnya. Azalina dijangka membentangkan bacaan kali kedua RUU pemisahan kuasa tersebut pada 2 Mac. Manakala bacaan kali kedua RUU had dua penggal jawatan Perdana Menteri akan dibentangkan oleh Perdana Menteri Anwar Ibrahim pada 3 Mac. Pada Isnin depan juga, satu taklimat khas kepada ahli parlimen akan diadakan bagi memperincikan kedua-dua carangan pindaan itu. Langkah ini dilihat sebagai antara agenda utama reformasi institusi kerajaan perpaduan. Dalam perkembangan sama, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mahu rang undang-undang RUU, RUU mengehadkan tempoh jawatan Perdana Menteri kepada dua penggal atau maksimum 10 tahun disegerakan dan diluluskan dalam sidang parlimen akan datang. Saya ingat sesiapa yang mau berkhidmat dengan ikhlas kepada negara. 10 tahun tu cukup memadai untuk dia lakukan sebaiknya. Dan selepas itu sepatutnya disedia untuk melepaskan untuk rakan-rakan uh, yang lain meneruskan itu yang pandangan kita dan kita telah minta segerakan dan kalau ada konsensus uh, majoriti ahli di parlimen kita boleh luluskan uh, dalam sidang akan datang kita pakai kepada Datuk Seri ke atau eh, Ya, dia bermula daripada saya lah maknanya jangan saya buat undang-undang untuk orang lain undang-undang itu bisa terpakai untuk saya dulu kita beralih ke berita selanjutnya. Presiden PAS Abdul Hadi Awam berkata fokus utama parti itu ketika ini adalah menyelamatkan Perikatan Nasional yang berdepan ketidaktentuan. Jelas beliau segala spekulasi mengenai gabungan itu akan terjawab pada mesyuarat PAS Pusat Ahad ini. Terdahulu, Hadi menerima kunjungan Hamzah Zainuddin serta Wakil Muhyiddin diketuai Muhammad Radzi Mohamad Jidin. Hamzah dijangka menyertai parti politik lain atau rumah baharu minggu depan bersama 16 ahli parlimen bersatu yang menyokongnya. Dua-dua pihak jumpa itu cakap apa? Dua-dua pihak? Masing-masing ada hujah pada masing-masing. Saya juga nak berkata juga sekarang. Dan nak selesaikan. Tapi tak nak kata-kata itu bila Hamzah kata nak sepuh parti baru, rumah baru itu? Itu semua tak lah ambil dia. Banyak kena menyokong lah. Yang penting kita nak selamatkan Perikatan Nasional dulu kerana sebuah berpendapat bahawa kita nak mengatakan negara mesti melibatkan semua pihak. Hadi berkata PAS bersedia memainkan peranan meneraju VPN dan akan berusaha menyelesaikan konflik dalaman yang melanda gabungan itu. Mesyuarat Ahad ini dijangka membincangkan pelantikan pengerusi baru PN bagi menggantikan Muhyiddin Yassin yang meletak jawatan Disember lalu serta kemungkinan pelantikan ketua pembangkang baharu. Abdul Hadi berkata setakat ini PAS belum membuat keputusan mengenai jawatan tersebut namun tidak menolak ia akan diputuskan ahad ini. Dalam perkembangan berkaitan, Mas Emiyati Samsudin menjadi pemimpin terbaru bersatu yang melepaskan jawatan apabila mengumumkan pengunduran diri sebagai Ketua Bersatu Masjid Tanah. Turut meletakkan jawatan ialah barisan ahli jawatan kuasa bahagian berkenaan bekas setiausaha bersatu Masjid Tanah Syahrul Azhar Amir berkata keputusan itu dibuat dalam mesyuarat khas yang dihadiri pimpinan bahagian sayap dan ketua cawangan. Menurutnya, tindakan itu diambil kerana hilang kepercayaan terhadap Presiden Parti Muhyiddin Yassin sekaligus menyaksikan jawatan kuasa bahagian terbubar secara rasmi. Mas Ermiati yang juga Ketua Sri Kandi Bersatu mengesahkan peletakan jawatannya kemelut dalaman parti itu memuncak selepas pemecatan Hamzah Zainuddin dan 16 pemimpin lain. Sebelum ini, beberapa ketua bahagian di Johor turut mengumumkan peletakan jawatan. Namun, Setiausaha Agung Bersatu, Muhammad Azmin Ali menegaskan perlembagaan parti tidak memberi kuasa kepada mana-mana bahagian untuk membubarkan diri. Jika anda menyukai laporan yang dihasilkan Kini TV, kami amat berbesar hati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik saja pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu Kini TV menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Bertemu kembali, DAP akan mengadakan Kongres khas pada 12 Julai bagi menentukan sama ada pemimpin parti dalam kerajaan perlu meletak jawatan atau sebaliknya, perkara disahkan setiausaha agong Anthony Lok seperti yang dilapor Sin Daily. Menurut laporan tersebut, Lok menyifatkan Kongres itu sebagai satu referendum dalaman parti jika perwakilan memutuskan untuk menarik diri daripada peranan eksekutif, 40 ahli parlimen DAP akan terus menyokong kerajaan pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim sehingga pilihan raya umum akan datang. Lebih 4000 perwakilan pusat dijangka mengambil bahagian dalam undian itu menjadikannya antara keputusan politik penting pertama yang diputuskan secara langsung oleh kongres parti bukan hanya oleh jawatan kuasa eksekutif pusat CEC. Keputusan sama ada menteri dan timbalan menteri DAP kekal atau meletak jawatan termasuk daripada agensi dan majlis tempatan terpulang kepada mandat perwakilan. Tegas beliau, jika DAP memilih untuk kekal dalam kerajaan, ia mesti memikul tanggungjawab dan tekanan mentadbir dan tidak boleh mentadbir sambil menentang kerajaan. Kita beralih ke perkembangan dakwaan salah laku keuangan melibatkan Rafizi Ramli. Bekas Menteri Ekonomi itu mengkritik dua siasatan SPRM terhadapnya yang disifatkan sebagai fitnah dan memberi penjelasan mengenai dakwaan itu dalam audio siarnya malam ini. Dalam video dimuat naik, Rafizi turun mendakwa Perdana Menteri Anwar Ibrahim membiarkan fitnah tersebut dijaza penyokongnya. Beliau menggariskan dua siasatan. Pertama, melibatkan perjanjian 1.1 bilion ringgit dengan syarikat semikonduktor Britain, Arm Holdings. Kedua, dakwaan projek solar 2.5 bilion ringgit oleh UEM Leicester yang kononnya mempunyai kaitan dengannya. Rafizi menafikan kedua-dua tuduhan dan mendakwa pempengaruh Aris Ramli atau Caprice sebagai individu yang menebarkan naratif tersebut. tidak seperti kes yang lain SPRM tidak menunjukkan bukti tidak ada rampasan ratusan juta ataupun jongkong emas tidak ada bukti ratusan juta ada dalam akaun saya malah satu bukti pun tidak ada tetapi beria-ia dijaja jadi bahan berita ini masalahnya apabila ada pihak yang terdesak dan menggunakan fitnah saya dituduh terbabit kononnya di dalam skandal yang nilainya melebihi nilai yang diambil oleh Datuk Seri Najib. Datuk Seri Najib disabitkan bersalah bila ada 2.3 bilion ringgit masuk akaun peribadi beliau dari dana 1MDB. Saya kini dituduh terbabit kononnya dalam dua skandal kewangan yang jumlahnya 3.6 bilion ringgit. Fuyo, lagi banyak dari Najib. Beliau menegaskan Kementerian Ekonomi tidak mengurus perolehan atau kontrak dan sebarang pembayaran di proses agensi berkaitan, agensi berkaitan serta didapis Kementerian Kewangan. Perkara itu akan diperincikan dalam audio siarnya malam ini dan memberi ruang kepada Aris memohon maaf atau berdepan tindakan undang-undang. Sementara itu, Ahli Parlimen PN menggesa kerajaan mendubuhkan jawatan kuasa khas bertaraf Suruhanjaya Siasatan Diraja bagi menyiasat perjanjian RM1.1 bilion ringgit yang dikaitkan dengan Rafizi. Ketua WIP PN, Takiyuddin Hassan, berkata jawatan kuasa itu perlu diketuai bekas Hakim Mahkamah Atasan bagi menjamin siasatan yang telus dan tegas. Menurutnya, jumlah besar melibatkan dana awam itu menuntut tindakan segera jika kerajaan benar-benar komited memerangi rasuah. Terdahulu, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia memaklumkan sedang menyiasat perjanjian antara kerajaan pusat dan sebuah syarikat asing. Siasatan itu dikaitkan dengan ahli parlimen pandan Rafizi Ramli yang menifatkannya sebagai gangguan susulan desakannya agar Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki digantung tugas. Siasatan tertumpu kepada program Silicon Vision dan Pelan Hala Tuju Peralihan Tenaga Negara atau NETR yang dilancarkan ketika Rafizi menjadi Menteri Ekonomi. Taki Yudin berkata kegagalan kerajaan bertindak secara terus hanya akan menguatkan persepsi bahawa ada pihak cuba dilindungi dan PN akan terus memantau isu itu demi memastikan akuntabiliti ditegakkan. Sekilas Fakta kini berada di Spotify dan Apple Podcast. Imbas kod QR dan ikuti kami sekarang. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Kemelia Nur Azlan untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, X, YouTube dan Facebook. Kepada umat Islam, selamat menunaikan ibadah puasa. Dengan itu, salam hormat dan selamat malam.